Arab Saudi mengambil langkah-langkah yang semaksimum mungkin untuk keselamatan. Jadi sebab itu di antaranya mereka telah pun tahun ini melaksanakan E-Hajj. E-Hajj ini ialah ke arah untuk tahun sudah pun dah mula berjalan, tapi semakin diperkemaskan lagi untuk supaya memastikan semua ini tersusun rapi di sudut jumlah dan juga di sudut biodata masing-masing. Kemudian dalam masa yang sama juga telah memperkenalkan juga untuk proses biometrik untuk imbasan seluruh 10 jari dan juga termasuk mesin imbasan yang disediakan di depan di hotel masing-masing, tempat penginapan dan termasuk gelang yang akan diguna pakai, sebab ini akan lebih membantu sama ada mereka sesat, hilang dan sebagainya. Tetapi yang saya lebih yakin, mereka nak memastikan semua jemaah-jemaah haji kita ini selamat dan juga mereka tidak terdedah kepada unsur-unsur yang negatif yang ada di sana melalui pengawasan dan juga melalui pengawalan yang tinggi di sudut keselamatan. Dan selain daripada itu juga, saya dipahamkan bahawa tabung haji telah mengadakan perbincangan dengan pihak hotel bagi meningkatkan kawalan keselamatan di hotel-hotel penginapan jemaah kita. Sebab kita pun tak nak nanti kalau sekiranya selain daripada pihak kerajaan Arab Saudi, pihak tabung haji sendiri mengambil peranan dan tanggungjawab secara bersama bagi memastikan keselamatan jemaah haji kita yang ada di Mekah dan juga termasuk di Madinah, insya-Allah.